Yo guys, welcome back to my channel. Jadi hari ni aku nak share dengan korang 5 lagi Shopee, kedai dekat Shopee yang korang boleh beli dengan confidence, okay? Semua barang yang dijual dekat kedai ni semua original dan korang boleh beli tanpa was-was, okay? Most all of the kedai yang aku akan recommend ni aku pernah beli sendiri, sama ada full bottle ataupun vial ataupun sample. Okay guys, so sebelum aku teruskan dengan list ni, kalau korang suka dengan fragrance related content, hit that subscribe button. Okay, okay, semua link Shopee aku akan tinggalkan dekat description dekat bawah. Okay, so this is part 2 punya video. Part 1 punya korang boleh cari dalam aku punya channel, ada part 1 punya. So this one is part 2. Alright, so the first, okay, the first kedai Shopee yang aku akan recommend adalah Zakat Perfume. Okay, bukan Z-A-K-A-T, Z-A-C-C-A-R-D. Alright, okay, so aku akan tunjuk dekat sini. Okay, Zakat Perfume. So this is the account lah, okay. So Zakat Perfume, kau nak cari niche, kau nak cari hard to find, dan designer biasa-biasa pun dia ada. Okay, so basically semua benda lah dia jual dekat Zakat ni. Kalau kau nak cari creep ke, kalau kau nak cari initial parfum privé punya ataupun parfum Dermali ataupun ada niche yang kau susah cari, kau boleh tanya brother Zakat ni, okey. So Zakat ni own oleh saudara Syed dan Rias. Alright, diorang ada as well Facebook juga. Okey, Zakat ni diorang operate secara online saja, kalau tak silap aku, okey. So aku ada beli a few daripada orang. Aku ada beli vial, aku ada beli full bottle. Alright, so definitely check out diorang punya Shopee, Zakat Perfume. Okay, alright guys, kedai Shopee yang kedua adalah Maizan Fairuz Perfume. Okay, so this is the Shopee shop. Okay, so this one aku ada beli, aku rasa aku beli satu je kot bottle daripada dia. Alright, so this guy pun operate online juga, dia ada Facebook juga, but Facebook dia personal lah, okay, dia operate secara personally dekat Facebook, but active juga dekat Shopee. So definitely kau boleh check out kalau kau nak cari dengan harga yang berpatutan ataupun kau nak cari Chanel. Okay, aku tak tahu lah dia ada agent ke apa ke, ada member kerja kat butik Chanel ke, boleh dapat murah lagi lah daripada harga butik. Alright, so definitely check out Maizan Fairuz Perfume. Okay guys, yang ketiga adalah Frag X. Okay, Frag X. So this one is Frag X. Okay, Frag X ni aku ada beli full bottle satu dan aku ada beli decan kat dia satu. Okay, Frag X ni dia banyak jual Armaf ataupun Gepalis, basically clone house lah. Okay, Armaf, pelbagai range Armaf dia ada, Armaf Ventana, Armaf Tresnuit, Armaf Chris, Armaf Chris Noir, Just Jack pun ada, Jenny Glow pun ada. So kalau kau nak cari clone house, kau pergi dekat Frag X. Okay guys, next Shopee shop adalah Perfume and Such. Okay, so this guy. So Perfume and Such ni aku baru beli sebotol, aku beli Toy Boy. Okay, Moschino Toy Boy daripada Perfume and Such. Seller ni quite good lah, okay. Korang boleh tanya dengan dia. Kalau korang tak sure dengan perfume tu, korang tanya dia, dia akan jawab dengan baik lah. Okay, basically semua kedai yang aku recommend ni adalah, diorang ni adalah seller yang sangat bagus lah, okay. Dan knowledge tentang perfume tu ada, bukan setakat menjual je, dan diorang akan share juga, okay, opinion diorang tentang perfume yang korang tanya tu lah. Okay, so definitely check out Perfume and Such. Okay, last one untuk dekat mana Shopee yang korang boleh spend your money untuk beli fragrance adalah Sandspot Trading. Okay, okay, Sandspot Trading ni apa yang menarik dia, biasanya dia akan buka pre-order. Okay, dia akan buka pre-order, dia akan buka pre-order dan korang boleh beli secara wholesale, okay, dengan wholesale harga. Walaupun korang beli satu pun atau dua pun, korang akan still dapat murah juga. Dan sekarang ni by end of year usually dia akan buka lah. Okay, and dekat Shopee aku rasa dia orang tak tunjuk lah harga tu, okay, but korang boleh PM dia tanya
minta Facebook dia atau minta nombor WhatsApp dia dan tanya dia lah dengan berkenaan clearance sale, okay, ataupun wholesale punya harga. Okay, Sense Sport Trading ni juga offer variety of choices daripada some beginner punya niche ada, some rare punya niche ada, and then a lot of designer lah, okay. Okay guys, so itu je sharing aku untuk hari ni. So aku harap korang enjoy dengan video ni, dan aku harap korang tak tertipu lagi lah dengan beli fake perfume, okay. Kalau 100 botol susah nak cakap pasal authenticity dia tu, okay. Dan pastikan korang selalu beli dengan authorized dealer. Kalau korang was-was sangat, korang pergi je walk in dekat shopping mall dan beli daripada counter je, okay, dan dijamin original. Alright, sekian saja daripada aku. Semoga berjumpa lagi. Assalamualaikum.